Selanjutnya kita bersama Adrian Swaidi di Kota Kinabalu untuk mengetahui perkembangan di Sabah. Jadi silakan Adrian. Terima kasih Shuhaimi di Angkasa Puri. Selamat sejahtera dan salam sehati sejiwa. Beberapa projek bekalan air luar bandar BALB di bawah Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW di negeri ini dikenal pasti gagal memberi manfaat kepada rakyat Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Jaaman berkata, pelaksanaan projek tersebut masih tidak dapat menyelesaikan masalah bekalan air bersih di negeri ini walaupun peruntukan berbilion ringgit disediakan. Menurut Datu Musa, beberapa projek BALB seperti di Tongot, Pulau Gaya, Sempurna, Pulau Sebatik, Tawau dan Pulau Banggi Kudat tidak berjaya mencapai matlamat untuk menyelesaikan masalah air. Di kawasan terlibat, malah terdapat projek yang dilaksana tidak setimpal dengan kos. Kementerian Luar Bandar banyak penting, banyak besar artinya kepada khusus kepada Sabah dan Sarawak kerana inilah negeri yang terbesar di Malaysia pertama segala kedua sedikit saya diterjun kedua sama dan kita memerlukan peruntukan besar untuk pembangunan luar bandar air lampu elektrik dan air. Datuk Musa berkata demikian sebagai menjawab soalan tambahan ahli dari Tamparuli. Datuk Sri Panglima Wilfred Mumburing mengenai ketiadaan koordinasi antara kerajaan persekutuan menerusi KKLW dengan kerajaan negeri berhubung projek bekalan air di luar bandar negeri ini. Mengulas lanjut, Datuk Musa yang juga Menteri Kewangan berkata, Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah terdahulu tidak pernah memberitahu kerajaan negeri mengenai projek dan peruntukan yang diberikan untuk pembangunan Sabah. Langkah memaklumkan peruntukan Tuan terus kepada Ketua Menteri membolehkan tindakan sesuai dapat diambil Kementerian Negeri Berkaitan. Sementara itu, Pembantu Menteri Keuangan Dato Ramli Marhaban menyatakan kerajaan negeri tidak terlibat dalam urusan perolehan projek yang dibiayai melalui peruntukan geran daripada KKLW. Sebahagian daripada projek air di Sabah dilaksanakan melalui dana kerajaan persekutuan yang disalurkan terus kepada KKLW di bawah inisiatif bidang keberhasilan utama negara NKRA projek bekalan air luar bandar BALB. Menurut Datu Ramli di bawah BALB, KKLW adalah pengawal peruntukan dan agensi pelaksana manakala Jabatan Air Negeri Sabah selaku jabatan yang bertanggungjawab ke atas bekalan air negeri hanya berperanan sebagai agensi perancang, penasihat teknikal dan penguasa projek semasa tempoh pelaksanaan. Beliau menyatakan demikian ketika menjawab soalan ahli dari Klias Datuk Seri Panglima Haji Lajim Haji Ukin dalam sidang Dewan Undangan Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Datu Ramli juga memberitahu sebanyak RM190 projek BALB berjaya dilaksanakan di Sabah sepanjang tempoh perancangan Malaysia ke-10 RMK 10 dengan kos projek 2 bilion ringgit bagi RMK 11 sejumlah 2.5 bilion ringgit disediakan untuk projek-projek BALB di Sabah dalam perkembangan lain, syarikat berkaitan kerajaan GLC Negeri, Kumpulan Warisan Hartanah Sabah Sendirian Berhad WHSSB menyerahkan agihan dividen berjumlah RM10 juta ringgit kepada kerajaan negeri. Majlis penyerahan cek replika dividen akhir tahun 2015 daripada pengerusi WHSSB Datu Ramli Marhaban kepada Ketua Menteri Datu Seri Panglima Musa Haji Aman ini berlangsung di bangunan Dun Sabah, Kota Kinabalu. Turut hadir Setiausaha Kerajaan Negeri, Tan Sri Sukarti Wakiman. Dalam ucapan ringkas, Datu Musa menasihatkan WHSSB terus bijak memilih projek atau perniagaan yang diusahakan agar mampu memperoleh keuntungan terutama dalam keadaan ekonomi semasa. Keuntungan yang diperolehi itu akan digunakan pakai dan disalurkan untuk projek pembangunan bagi manfaat rakyat. Terdahulu Datu Ramli memberitahu WHSSB telah mengagihkan dividen sebanyak 222.7 juta ringgit kepada kerajaan negeri sejak tahun 1995. WHSSB juga mencatatkan peningkatan keuntungan bersih sebanyak 63.58 juta ringgit pada tahun 2015 berbanding 31.99 juta ringgit pada tahun 2014 terutamanya dalam sektor pembangunan hartanah. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Sabah mula mempamerkan syor kajian semula persempadanan bahagian-bahagian pilihan raya bagi negeri Sabah selama sebulan bermula hari ini hingga 21 Disember 2016 di sembilan lokasi. Short tersebut dipamerkan di pejabat SPR Sabah di kompleks pentadbiran kerajaan persekutuan Kota Kinabalu dan lapan pejabat daerah iaitu pejabat daerah Kota Marudu, Putatan, Pinampang, Papar, Telupid, Kinabatangan, Lahad Datu dan pejabat daerah Kecil Suk. Tinjauan kru berita RTM ke pejabat SPR Sabah mendapati short tersebut dipamerkan di papan kenyataan bagi memberi peluang orang ramai membuat semakan dan representasi. SPR sebelum ini mengosyorkan tambahan 13 kerusi baharu Dewan Undangan Negeri Dun Sabah dikekalkan, menjadikan jumlah keseluruhan 73 kerusi. Keputusan itu dibuat selepas mempertimbangkan semua bantahan yang diterima dalam prosiding siasatan tempatan kali pertama yang dijalankan mulai 24 hingga 27 Oktober lepas. Berdasarkan siasatan tempatan kali pertama itu juga, terdapat pindaan dan perubahan nama kepada satu bahagian parlimen dan tiga bahagian Dun di Sabah. Sabah iaitu Dun Mangaris kepada Bandau, Dun Tanjung Dumpil kepada Tanjung Keramat dan Dun Dambai kepada Limbahau. Sekian bahan berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Syuhaimi di Angkasa Puri. Silakan.